إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muslimin yang dimuliakan, Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengambil perjanjian dari ahli ilmu agar menjelaskan tauhid dan Islam kepada manusia, yakni menjelaskan tauhid, sunnah dan syariah, tidak menyembunyikannya, tidak melemparkan kitab Allah ke belakang, dan tidak menunggang agama untuk mendapat dunia yang sedikit. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan agar mengagungkan kitabnya, beriman kepadanya, dan mengamalkan isi kandungannya. Wa idh akhadha Allahu mitsaqal ladzina utul kitab la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunah فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Dan ingatlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah diberikan Alkitab, yaitu hendaklah kamu bersungguh-sungguh menerangkannya, yakni menerangkan isi kandungan kitab itu kepada manusia. Janganlah kamu menyembunyikannya, janganlah kamu menyembunyikannya. Lalu mereka melemparkan janji itu ke belakang punggung mereka dan menjualnya dengan harga yang murah. Maka itu adalah seburuk-buruk jual beli yang mereka lakukan. Golongan yang menyembunyikan kitab Allah, yakni tauhid dan sunnah, menjualnya dengan harga yang murah, mengubahnya, mereka akan memakan api neraka jahanam dalam perut mereka. Allah tidak berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat, tidak membersihkan mereka dari dosa-dosa, dan bagi mereka azab yang sangat pedih. Golongan yang menciptakan kedustaan terhadap Allah, golongan yang menciptakan kedustaan terhadap Allah adalah golongan yang paling zalim dan kafir. Mereka akan dihadapkan kepada Allah, lalu para saksi berkata, mereka ini berdusta terhadap Tuhan mereka, maka laknat Allah ke atas orang-orang yang zalim, yakni musyrikin. Wajah mereka hitam legam, dimasukkan ke dalam api neraka jahanam, kekal di dalamnya selama-lamanya. Muslimin yang dirahmati Allah, terdapat beberapa golongan tertentu mendakwa mereka adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah, pengikut mazhab Syafi'i, aliran Asy'ariyah Maturidiyah,
dan mengikuti jalan Al-Ghazali. Hakikatnya mereka juhal dan menyembunyikan mazhab salaf, yakni mereka menyembunyikan akidah Nabi dan sahabat, menyembunyikan akidah yang sahih. Ketahuilah, sebenarnya semua golongan yang mereka ikuti itu, secara benar atau batil, mereka itu bukan ulama sebenar, bukan ulama yang dikendaki oleh Islam. Asy'ariyah adalah Jahmiyah, Mu'tazilah dalam sifat-sifat Allah, Murji'ah dalam bab iman, Jahmiyah dalam bab kufur, Jabariyah dalam qada dan qadar, yakni af'alul ibad. Ulama sebenar adalah ulama salaf. Ulama sebenar adalah ulama salaf. Mereka berada di atas kebenaran, dipuji Allah dan dijamin syurga. Ulama yang sebenar adalah para salafiyin yang sadiqin, yang jujur lagi benar, yang mengikuti salaf dengan ihsan, jujur dan ikhlas. Mereka itulah ulama yang patut diikuti, ditanyakan fatwa kepada mereka, dikasihi, dibantu dan dimuliakan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as salihin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang benar. Ambillah fatwa dari ahli zikri, as-salafiyin, as-sadiqin. Ulama Asy'ariyah Maturidiyah hakikatnya bukanlah ulama. Mereka hanyalah ahli kalam, muqallidah juhala, huttabul lail, yakni pengumpul kayu api di tengah malam. Mereka sekadar pengumpul maklumat di sana sini. Oleh itu, dakwaan bahawa majoriti ulama adalah Asy'ariyah adalah batil dan tiada nilai sama sekali. Dakwaan Asy'ariyah Maturidiyah adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah dakwaan batil, sangkaan karut dan hurur. Ramai agamawan hakikatnya juhal, tidak mengenal tauhid dan akidah. Mereka ada kalanya hebat dalam bahasa Arab, fiqh dan bahkan hadis, tetapi tidak mempelajari tauhid, melainkan tauhid Asy'ariyah atau tauhid golongan yang tidak mengingkari penyembahan kubur. Hakikatnya mereka juhal, muqallidah, bukan ulama menurut ijma' seluruh ulama. Bahkan mereka hanyalah seperti himar dan anjing yang menjelirkan lidah. Muslimin yang dimuliakan, bukan semua tokoh agamawan adalah layak berfatwa. Bukan semua fatwa adalah benar dan boleh diikuti. Fatwa-fatwa fusaq dan para pengikut hawa nafsu adalah tiada nilai. Sama seperti fatwa mufti gila atau mufti jahil. Ahlus Sunnah wal Jamaah dan ulama adalah orang yang berakidah salaf, sunni, mengikuti sunnah, mengagungkan sunnah. Mereka adalah ahli ibadah, memelihara salat jamaah di awal waktu, membaca Al-Quran, berdiri sujud kepada Allah pada waktu malam, bersalat tahajud, bersifat wara', takut kepada azab akhirat dan sangat mengharapkan rahmatnya. Terbukti memiliki ilmu-ilmu syariah dan ilmu-ilmu adat. Mereka adalah ulul albab, yaitu cerdik, waras dan cerdas, bukan sebaliknya. Amman huwa qanitun ana al-layl sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun
innama yatadhakkaru ulul albab. Adakah kamu wahai orang musyrik lebih benar atau lebih beruntung, ataukah orang yang beribadah pada waktu malam, berdiri dan sujud kerana takut kepada azab akhirat dan mengharapkan rahmat Tuhan, yang kasih sayang Tuhan atau syurga? Katakanlah, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui, yang orang jahil? Tidak sama. Orang yang alim dan orang yang jahil tidak sama. Sebenarnya hanya orang yang berakal sihat sahajalah yang dapat menerima pengajaran dan pelajaran. Az-Zumar ayat 9. Bagaimanakah boleh diambil fatwa dari fasik, mubtadi atau munafik, dari musyrik atau murtad, yang tidak berjanggut atau jahil, atau tidak memiliki sifat wara, berakidah Jahmiyah dan Murji'ah, berakidah Jahmiyah dan Murji'ah, lemah pendirian, tiada amanah, tidak mementingkan kebenaran, pengecut dan boleh dibeli. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb, innahu huwal ghafurur rahim. Nahmadullah tabaraka wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada fi sabili syari'atihi ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Muslimin yang dimuliakan, di akhir-akhir ini terdapat agama rasmi fusaq menghalalkan tarekat syirik yang mengajak kepada wahdatul wujud dan batiniyah, mempromosikan martabat tujuh yang syirik, dan fahaman Nur Muhammad yang hakikatnya adalah akidah Majusi, yakni yang mengatakan bahawa Nabi Muhammad adalah Tuhan ataupun Tuhan yang kedua. Mereka itu adalah penipu, pendusta agama, pengkhianat agama dan penunggang agama. Mereka menyembunyikan kebenaran, menyebarkan kebatilan, mengikuti jejak langkah ulama ahli kitab. Bagaimanakah ahli kalam dan ahli tasawuf atau golongan batiniyah boleh dianggap ulama, sedangkan mereka berpaling dari akidah Islam yang jelas dalam Al-Quran, hadis-hadis sahih dan ijma', lalu mengambil akidah dari sumber yang lain, yakni dari ilmu kalam dan falsafah musyrikin, hadis-hadis palsu, mimpi-mimpi, khayal dan lintasan hati. Terdapat agama rasmi tertentu mengatakan bahawa tarekat Nazim adalah ahlu sunnah wal jamaah, di mana tauhid, sunnah dan jamaah dalam tarekat Nazim. Bahkan tarekat sesat ini menyeleweng dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyeleweng dari jamaah, yang jamaah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat fatwa batil dan syirik mengatakan tarekat Naqsyabandiyah Al-Aliyah Nazim Haqqani adalah berpandukan ajaran ahlu sunnah wal jamaah. Ini adalah kegilaan. Ajarannya yang manakah berpandukan ahlu sunnah? Di manakah sunnah? Bagaimana dikatakan ajarannya adalah sunnah, sedangkan dia mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berkata-kata, hanya mewakilkan kata-kata melalui wali.
mendakwakan bahawa dia dapat melihat Rasulullah SAW secara jaga dan Nabi hadir ke majlis mereka, meyakini bahawa tidak boleh meminta terus daripada Allah, tetapi hendaklah meminta dari wali-wali. Ini syirik akbar yang membatalkan Islam, yang mengeluarkan seseorang dari Islam. Mendakwa bahawa wali mampu mengawal dan mentadbir alam ini, mendakwa bahawa keturunan Adam menyebabkan baginda makan buah larangan, mendakwa bahawa semua agama adalah jalan kepada Allah, yakni fahaman pluralism, mendakwa semua agama adalah benar. Ini kufur akbar dan kufur riddah. Mendakwa bahawa para wali dapat menilai hadis dengan kasyaf atau cahaya, bukan dengan ilmu sanad. Mendakwa bahawa dia telah mengambil bai'ah dari Imam Mahdi pada tahun 1960. Mendakwa bahawa Abu Lahab bukanlah kafir, bahkan surah Abu Lahab, surah Lahab, sekadar peringatan sahaja kepada Abu Lahab, bukan hukuman api neraka Jahannam yang dijanjikan kepada Abu Lahab. Menyuruh supaya kita sujud kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni sujud kepada makhluk, sujud kepada selain Allah. Semua ini adalah syirik akbar yang berganda-ganda dan berlapis-lapis. Maka mana satukah yang berpandukan Ahlus Sunnah? Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala melindungi kita dan negeri kita semua dari musibah akidah yang sesat ini. Pelajarilah akidah salaf dengan mendalam. Gunakanlah akal yang waras agar tidak terjerumus ke dalam bid'ah irja', jahmiyah dan syirik-syirik. Betapa ramai yang mendakwakan diri mereka salafi, tetapi sebenarnya mereka adalah penyokong murji'ah. Mereka tidak membela agama Allah dari bid'ah-bid'ah tertentu, tetapi mereka membela tokoh-tokoh pujaan mereka. Betapa ramai yang mengaku sunnah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi mengamalkan bid'ah-bid'ah, mengikuti hadis-hadis palsu dan ajaran-ajaran yang batil. Ada yang ke timur barat mempelajari agama, tetapi tidak tahu membezakan di antara kritikan ilmiah dengan penghinaan tokoh. Masih belum mengetahui apa itu ta'rif ulama yang sebenar, ta'rif ustaz yang sebenar. Dalam masa yang sama mencela para salafiyin yang tegas mengkafirkan musyrikin dan murtadin. Lalu tokoh-tokoh murji'ah mereka ambil sebagai ulama rujukan dan tokoh pujaan. Golongan seperti ini bukanlah penuntut ilmu, tetapi juhal muqallidah yang perasan mereka adalah ulama, menyangka diri mereka ulama. Thumma ja'alnaka ala syari'atin minal amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'al ladzina la ya'lamun. Kemudian kami jadikan kamu berada di atas satu syariah, yakni satu akidah, satu syariah, satu peraturan dari urusan agama itu. Maka ikutilah syariah itu, ikutilah syariah itu, jangan menyeleweng daripada. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui, yakni orang-orang yang jahil. Surah Al-Jathiyah ayat 18. Mintalah keselamatan dan perlindungan daripada Allah. Kemudian dalamilah akidah tauhid yang sahih. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara kita semua dari segala kesesatan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد.